Monsun Timur Laut atau musim tengkujuh dijangka bermula pada minggu ke-2 November sehingga awal Mac tahun hadapan. Malah cuaca lembap yang tidak menentu ketika ini pun memberi gambaran awal akan kedatangan musim bah. Hujan lebat turut direkodkan berlaku di beberapa kawasan terkini antaranya daerah Kerian, Perak dan Baling Kedah ...dinaiki air selepas hujan lebat. Dan bagi membincangkan mengenai persiapan banjir, fokus hari ini bersama kami di studio... ...ialah Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Datuk Cik Gayah Ismail... ...bagi memberikan pencerahan berhubung musim tengkujuh yang sudah pun mulai melanda negara ketika ini, Datuk. Mungkin kita lihat cuaca tidak menentu. Apakah ia tanda ke arah musim tengkujuh, Datuk? Mungkin Datuk boleh jelaskan bagaimana agaknya ramalan dibuat, Datuk? Terima kasih, uh, Miss Hazel. Uh -huh. uh, saya mengucapkan uh, banyak terima kasih eh, kepada pihak RTM kerana menjemput Jabatan Meteorologi Malaysia, uh -huh. uh, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi untuk memberi sedikit pencerahan mengenai cuaca yang kita alami uh -huh. sekarang. Eh. Uh, uh, untuk makluman eh sekarang kita berada di dalam dipanggil musim peralihan. Malaysia kita cuma ada dua monsun utama iaitu musim kering yang dinamakan monsun barat daya dan musim yang kita kata musim banjir itu dinamakan namakan monsun timur laut ataupun musim tengkujuh. Dan ketika ini kita masih berada dalam Uh, musim peralihan di mana cuaca secara lazimnya adalah ribut petir di sebelah uh, petang dan kadang-kadang uh, membawa kepada malam eh uh, mm -hmm. di terutamanya di negeri-negeri di pantai barat semenanjung maknanya mm -hmm. dia ribut petir adalah cuaca yang lazim semasa ketika ini ketika musim peralihan ini yeah, jadi musim bagaimana kan. ramalan dibuat datuk dari segi ramalan kita uh, kita mengembeling uh, pertamanya dari segi ilmu pengetahuan kepakaran, teknologi, kita menggabing Kesemua itu untuk mengeluarkan ramalan-ramalan kita. Ramalan-ramalan kita pula terdiri daripada jangka pendek dan juga jangka panjang. Untuk yang monsun ni dipanggil jangka panjang jangka sederhana lah dan jika bila bercakap mengenai ramalan um, mungkin setiap tahun uh, tren ataupun uh, ataupun dengan izin patternnya lebih kurang sama mm -hmm. bagaimana pula dengan ramalan tahun ini datuk mungkin ada sesuatu yang lain daripada biasa ramalan-ramalan sebelum ini okey Uh, untuk uh, tahun ini uh -huh. kita jangkakan uh, musim, uh, musim tengkujuh kali ini dah uh -huh. adalah uh, musim tengkujuh yang normal uh -huh. bermakna negeri-negeri uh, uh, di pantai timur itu akan uh, mendapat dari segi hujannya yeah. antara 500 hingga 600 pada bulan milimeter yeah. pada bulan uh, November dan Disember dan mm -hmm. uh, dan dari segi episod hujan lebatnya kita jangkakan antara 4 hingga 5 episod hujan lebat dan setiap episod tu dia punya selalunya antara 3 hingga 7 harilah yeah. selalunya sekiranya hujan lebat tu melebihi 3 hari dia akan juga menyebabkan banjir-banjir di kawasan Uh, terutama terutamanya di negeri pantai timur semenanjunglah. Mhm. Mm Dan adakah ini ada kaitan dengan fenomena El Nino? Okey. Uh, uh, fenomena El Nino uh, ketika ini mm -hmm. uh, keadaan masih neutral. Bermakna uh, uh, fenomena El Nino tu tidak masih tidak berlaku lagi. Mm -hmm. Dan uh, dari segi ramalannya kan, uh, kita jangkakan uh, kemungkinan berlakunya El Nino pada tahap lemah mm -hmm. adalah antara 50 hingga 65% saja dijangka antara bulan Oktober sehingga awal tahun depan. Dan mungkin di kesempatan ini, Datuk, boleh kita lihat seketika mengenai kekerapan maklumat palsu yang dikeluarkan di media-media sosial baru-baru ini. Mungkin pandangan Datuk berkaitan tren penyebaran maklumat palsu ini, Datuk. Okey dari segi trend kita nampak memanglah trend dia meningkat ya eh? mm -hmm. uh, untuk makluman sehingga kini kita maklumat palsu mengenai jabatan kita eh? ya yeah. sama ada gempa bumi tsunami ataupun uh, cuaca ni lebih pada enam kali saya rasa tahun ini uh, ta uh, tahun ini mm -hmm. uh, bermula apabila uh, dikeluarkan amaran apa tu tsunami akan melanda Sabah awal awal tahun ini mm -hmm. uh, dari segi Itulah kita mohon kerjasama semua rakyat Malaysia lah, kan uh -huh. dari segi maklumat tu kalau maklumat kita kena tentukan maklumat tersebut sahih terlebih dahulu sebelum kita turut sama menyebarkan kepada orang lainlah uh -huh. untuk tujuan itu kita sekarang kita telah apa tu melancarkan kita punya talian hotline pada bulan awal Februari dulu eh, tahun ini. Uh, uh, nombor hotline kita adalah 1333221 match ataupun 1638. Ah uh -huh. uh, jadi uh, dari segi itu saya minta kerjasama semua kita sahkan kesahihan maklumat tersebut terlebih dahulu uh -huh. sebelum kita turut menjadi penyebar samalah. Ya, yeah. <laughs> itu uh, antara mungkin peranan yang dimainkan oleh uh, pihak Jabatan Meteorologi memastikan mm -hmm. menangani terlebih dahulu uh, penyebaran maklumat palsu ini daripada terus berleluasa melalui talian hotline, yeah. mungkin boleh saya ulang 13221met atau 1638. Ya yeah. yeah, Datuk, yeah. bagaimana pula dengan peranan uh, Jabatan Meteorologi dalam menyalur maklumat kepada agensi-agensi yang terlibat uh, dalam pengurusan bencana, okay. Datuk? Dari segi uh, penyaluran maklumat, eh, untuk maklumat eh, sekarang jabatan-jabatan uh, kerajaan tidak lagi bekerja secara silo. Eh. Uh -huh. Maknanya dari segi kita, dari segi agensi-agensi uh, yang pengurusan terlibat dalam pengurusan bencana, kita sentiasa uh, berhubung antara uh, kita ada Uh, abang kata uh, cara kita berhubung antaranya melalui SMS melalui telefon-telefon pun kita telah uh, setiap jabatan telah diupdatekan dia punya nombor-nombor yang perlu dihubungi semasa uh, uh, bencana lah uh -huh. uh, nombor-nombor tu uh, sama ada nombor personal, personal handphone yang kita ada dan juga nombor-nombor yang pejabat yang beroperasi 24 jam lah. Uh -huh. Bagi Jabatan Meteorologi, kita tak ada masalah disebabkan kita telah ada pejabat-pejabat Meteorologi Negeri dan pejabat-pejabat Meteorologi yang uh, sebahagian daripadanya ber beroperasi 24 jam. Uh -huh. Jadi sekiranya nak sebarang maklumat mengenai Meteorologi, paling senang hubungilah talian hotline kita. Mm -hmm. itu peranan agensi-agensi uh, yang terlibat mm -hmm. dalam pengurusan bencana mm -hmm. dan komunikasinya dengan Jabatan Meteorologi pasti perlu sentiasa um, erat sentiasa erat, ya. erat. Ya. baik paling penting datuk uh, untuk tahun ini di mana ataupun uh, di negeri mana dijangka akan dilanda tengkujuh okey uh, secara lazimnya eh, kita kata tadi kita mengatakan bahawa monsun timur laut kali ini ada uh, musim tengkujuh kali ini dikatakan normal eh mm -hmm. secara sekiranya normal bermakna dari segi cara monsun tu datang hujan uh, hujan uh, lebat tu dia akan bermula dari dari negeri kelantan uh -huh. uh, pada bulan november dan uh, akan bergerak eh uh -huh. bergerak ke kelantan, uh, kelantan terengganu, uh, timur pahang, timur johor dan seterusnya ke Sarawak dan ke sabah uh -huh. uh. dan uh, tahun ini uh, mungkin akan seteruk tahun lalu, terutama yang melanda Kuantan dan juga Kemaman. Uh, kita jangkakan uh, lebih kepada uh, yang normal. Normal. Ia uh, yeah, normal bermakna maksud uh, banjir yang bukan ekstrim uh -huh. lah. Yang uh, yang kat Kelantan, uh, kat Kuantan baru ini adalah ekstrim banjir besar yang uh... Ekstrim lah. Mm -hmm. Dah uh, tu fenomena puting beliung yang berlaku uh, sejak kebelakangan ini uh, seperti yang berlaku di Kelang, Pendang dan mm -hmm. Kota Star baru-baru mm -hmm. ini. Seolah-olah memberi gambaran bahawa uh, ini menjadi satu perkara biasa di Malaysia. Bo boleh saya katakan begitu, ataupun sebenarnya ialah kejadian Uh, uh, tuhan semuanya yeah. di luar kawalan kita mm -hmm. tetapi menurut ramalan pihak Jabatan Meteorologi sendiri bagaimana trend ini okey uh, tahun ini kita dapati ter terdapat beberapa uh, kejadian cuaca ekstrems eh? yeah. an an antaranya yang kita kata puting beliung yeah. sehingga kini kita dah uh, dapat empat kali ya uh, kejadian puting beliung mm -hmm. uh, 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 puting beliung ni dikaitkan dengan Uh, ribut petir, awan ribut petir yang besar, yang yang ekstrim lah. Uh, kalau uh, dipanggil uh, yang amat-amat besar. Dan uh, uh, antara bila-bila uh, awan ribut petir kita besar, antara uh, perkara yang akan dihasilkan antara cuaca yang disebabkan oleh awan ribut petir yang besar adalah antaranya adalah puting beliung. Uh, satu lagi dipanggil hailstone tu, apa tu? hujan batu, mm -hmm. dia boleh terjadi, boleh terjadi apabila awan ribut peti kita itu menjangkau ketinggian dan kebesaran yang tinggi. Dan adakah cuaca ekstrim sebegini di luar ramalan pihak Jabatan Meteorologi pada kebanyakan masa? Um, dari segi uh, uh, orang kata ke, untuk ramalan kita, yeah ketika ini dari segi kepakaran dan segi teknologi yang kita ada kita boleh meramalkan ribut petir akan berlaku tetapi sama ada ribut petir itu akan menghasilkan puting beliung ataupun tidak itu amat sukar diramalkan ha, bermaksud ribut petir kita boleh nampak dan kita boleh ramalkan tetapi ketika ini untuk puting beliung masih belum dapat kita ramalkan sama ada awan yang menghasilkan ribut petir itu akan hasilkan petir beliung ataupun tidak. Baik, nasihat Datuk kepada orang ramai bagaimana mereka boleh mendapatkan maklumat sahih selain daripada talian hotline yang dikongsikan sebentar tadi. Okey. Uh, macam saya katakan uh -huh. tadi ya talian hotline is the best uh, uh, mechanism cara untuk mendapatkan lah. uh, yeah. cara terbaik untuk uh -huh. mendapatkan maklumat. Uh -huh. Selain pada itu uh, kita ada kita punya macam biasa kita punya web portal. Tapi isunya sekarang apabila berlaku sesuatu kejadian uh, yang ekstrim kita punya apa uh, pun yang kata web tu akan jadi jam. Okay. Dan kita sekarang dalam proses untuk mempertingkatkan kita lagi kita punya web portal Dan insyaAllah akan dijangka siap pada hujung tahun ini ataupun awal tahun depan Bagaimana pula dengan laman Facebook? Mungkin itu cara paling pantas Boleh, yang Facebook ramai. pun boleh Kita ada Facebook dan juga uh -huh. Twitter Dan selain pada itu yang, yang the best macam saya cakapkan tadi Talian hotline kita disebabkan talian hotline kita itu Sekiranya dia uh orang kata apa ya, dia bukan satu tempat bermakna uh -huh. sekiranya kata kita dal talian hotline kita dal dari Kuala Lumpur sekiranya kita tak dapat dekat Petaling Jaya ibu yeah. pejabat kita dia akan pergi ke pejabat kita yang lain uh -huh. yang terdekat sebab so, bermakna akan adalah pegawai kita yang akan menjawabnya segala uh -huh. pertanyaan uh -huh. itu baik uh, Datuk Cik Gaya Ismail Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia Terima kasih di atas pencerahan yang saya kira uh, cukup berguna sekali kepada orang ramai, terutama sekali berhubung uh, musim tengkujuh yang sudah pun melanda negara ketika ini. Terima kasih sekali lagi, Dato'.